Piti. Uji. Utu. Ji. Utu. Dalau. Dalau. Aku dah buat apa? Drau. Masih. Itu masih. Dada koi, dada. Dada koi. Koi ji. Nai. Dada ji. Kute ji. Dada. Dada. Ya. Akun. Kyobe. Jadi papa, saya koi. Lagu. Ya papa, lagu. Dada. Ki kunta. Amang tak. Kunta. Kira na. Kunta. Dau. Gulau. Dah boleh. Saya buat cek. Makoi. Jauh. Thank you.